setengah pihak pula cakap beli bukan calon kaya kerja, mereka memang dah buat kerja lama kat situ. Sebenarnya definisi calon payung terjun yang sebenar-benarnya, terutamanya dalam konteks politik? Bagi saya, daripada kalau dalam konteks politik, mereka memang pelbagai pandangan. Sebab ada yang anggap, ada yang kita anggap calon payung terjun, tapi ada yang define bila dia dapat kerja 3-4 bulan ataupun 6 bulan ataupun mungkin 1-2 tahun di situ, mereka dah buat kerja di lapangan, maksud saya, dan berkhidmat untuk rakyat tempatan. Mereka tidak dikira payung terjun walaupun mereka berasal daripada luar. Maksudnya mereka sebagai contoh, kalau di Batu Pahat ni, mereka daripada KL ataupun Pasir Klang. Tapi macam dia sejak 6 bulan sebelum PRU ataupun setahun, dia dah buat kerja. Ada orang tak define itu sebagai calon payung terjun. Dan ada juga sentimen daripada Akad Umbi menganggap itu juga adalah calon payung terjun. Dia kasih ke orang luar, bukan calon akan, bukan daripada Akad Umbi, bukan daripada jawatan kuasa Akad Umbi. Maksudnya di setiap kawasan-kawasan di parti politik di kawasan sebut, maksudnya jentera Akad Umbi, kalau mereka anggap kalau calon kain hujud adalah bukan daripada cawangan ataupun bahagian mereka, itu mereka anggap calon kain hujud.